Salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan semua. Usul Undi Percaya, kita menantikan keputusan-keputusan terkini di mana hari inilah akan menunjukkan keabsahan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia. Dan hari ini juga akan terjawab siapa yang menang dan siapa yang kalah. Sebab kita masih tahu, masih banyak yang meroyan, masih banyak yang mempertikaikan keabsahan Datuk Seri Anwar Ibrahim, terutamanya pengurusi Perikatan Nasional. Baru beberapa waktu Muhyiddin Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, baru beberapa tempo masa Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, Muhyiddin Yassin sudah meminta bukti dan keabsahan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan hari inilah akan terjawab. Satu pertanyaan saya, adakah sekiranya tiba-tiba GPS, JRS, BN, warisan, tiba-tiba mereka membelakangi Datuk Seri Anwar Ibrahim pada hari ini? Tiba-tibalah kan, tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak berharap itu berlaku, kita tidak mahu itu berlaku. Tetapi kalau tiba-tiba akan berlaku begitu, apa akan jadi kepada kabinet, apa akan jadi kepada menteri, timbalan menteri, dan semua yang sudah dilantik di dalam kabinet kerajaan perpaduan. Tapi sebelum saya teruskan berita hari ini, tolong tekan butang subscribe supaya kamu tidak terlepas banyak isu politik daripada channel ini. Undi Percaya. Ahli parlimen ataupun MP yang tidak menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, seperti yang kita tahu bahwa mereka yang tak menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim akan perlu mengosongkan kerusi mereka. Undi Percaya, MP yang tidak ikut ketetapan parti berisiko besar. Walaupun kita tahu sekiranya satu blok terus keluar itu boleh, tapi untuk individu memang tidak boleh. Tapi adakah contoh tiba-tiba BN satu hati keluar daripada kerajaan perpaduan itu boleh, tetapi adakah mempunyai satu relevan sekiranya tiba-tiba mereka keluar daripada kerajaan perpaduan? Takkanlah nak PRU lagi kan, tuan-tuan dan puan-puan semua. Hari ini daripada MP deadline, Undi Percaya, MP yang tidak ikut ketetapan parti berisiko besar berdasarkan sokongan majoriti mengikut parti, jumlah ahli parlimen yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang menyokong kerajaan perpaduan adalah 148 orang. Ya, dan ianya merangkumi daripada PH yang berjumlah 82, BN yang berjumlah 30, GPS yang berjumlah 23, JRS 6, warisan 3, KDM 2, PBM 1, dan bebas 1. Selebihnya, yaitu 74 kerusi ialah milik Perikatan Nasional sebagai pembangkang hari ini. Tentu sama-sama, dengan memiliki jumlah sokongan 148 daripada 222 kerusi parlimen keseluruhannya, bermakna Datuk Seri Anwar Ibrahim cukup mencapai garisan 2/3 majoriti dalam kerajaan yang dipimpinnya. Dan jika semua ahli parlimen parti membentuk kerajaan setia kepada keputusan parti masing-masing, di mana maka undi yang akan diperoleh oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam usul percaya di parlimen adalah 148. Itu sudah confirm plus guarantee sekiranya mereka tidak berubah. Dan mereka juga sudah tahu mereka sudah terikat dengan kerajaan perpaduan. Sekiranya mereka ataupun ada yang tiba-tiba tak nak menyokong kerajaan perpaduan hari ini, mereka perlu mengosongkan kerusi mereka. Pun begitu, tuan-tuan dan puan-puan semua, dalam proses pembentukan kerajaan selepas PRU 15 baru-baru ini, dikatakan seramai 10 MPBN telah menandatangani akuan bersumpah menyokong Mahyadin Muhammad Yassin sebagai Perdana Menteri. Dan salah satunya adalah Hishamuddin Husin. Dua daripada mereka bagaimanapun telah bertemu dengan Anwar di pejabat Perdana Menteri baru-baru ini. Kedudukan mereka yang selebihnya itu masih misteri pada hari ini. Sama ada masih menyokong Mahyadin atau turut akur dengan keputusan UMNO BN yang memilih bersama PH membentuk kerajaan perpaduan. Jadi 10 orang yang telah menandatangani akuan bersumpah menyokong Mahyadin sebagai Perdana Menteri itu, 10 daripada mereka, 2 sudah berjumpa dengan Perdana Menteri di dalam di pejabat Perdana Menteri, dan kedudukan kepada yang selebihnya yaitu 8 orang
selebihnya itu daripada amino BN masih lagi misteri sampai hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua, bagaimana pendapat Anda sekiranya tiba-tiba Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah undi percaya? Di mana sekiranya kita kira ikut matematik 148 kursi sudah confirm menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Takkanlah pula tiba-tiba satu blok ini meninggalkan kerajaan perpaduan hari ini. Sedangkan bukan ini yang rakyat mahu. Rakyat mahu kerajaan yang stabil, politik yang stabil di Malaysia. Sedangkan yang di Pertuan Agong telah mencadangkan kerajaan perpaduan dibentuk di antara PN dan PH. Tetapi Muhyiddin dengan ketetapan parti mereka sejak awal lagi yang mengambil keputusan untuk tidak akan pernah menyokong Pakatan Harapan. Jadi sekiranya tiba-tiba Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah hari ini di dalam undi percaya, siapa lagi yang nak menjadi Perdana Menteri? Dan apa akan terjadi kepada kabinet, kepada menteri-menteri di dalam kerajaan perpaduan yang sudah dilantik? Adakah tiba-tiba Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah, tukar Perdana Menteri? Tak boleh juga. Takkanlah nak buat PRU lagi kan, tuan-tuan abang-abang semua. Jadi 148 yang pasti menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi kepada yang bertanya adakah Anwar Ibrahim kalah pada hari ini, kalau saya, bagi pendapat saya tuan-tuan dan puan-puan semua, Anwar Ibrahim tidak akan kalah. Tetapi persoalannya sekiranya Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah hari ini di dalam usul undi percaya, adakah rakyat akan apa yang rakyat akan rasa? Takkanlah nak rasa PRU lagi. Takkanlah politik di Malaysia yang semakin hari kita dapat merasakan semakin stabil, tiba-tiba lagi Anwar menjadi mencipta sejarah menjadi Perdana Menteri yang paling pendek temponya dalam sejarah Malaysia. Apa komen Anda tuan-tuan dan puan-puan? Jadi di dalam kerajaan perpaduan merangkumi PH 82 kerusi, BN 30 kerusi, GPS 23 kerusi, GRS 6 kerusi, Warisan 3, KDM 2, PBM 1, dan Bebas 1 kerusi. Dan selebihnya 74 kerusi ialah milik Perikatan Nasional yang merupakan blok pembangkang. Jadi, tuan-tuan dan semua, dengan memiliki jumlah sokongan sebanyak 148 daripada 220 kerusi parlimen, keseluruhannya bermakna Perdana Menteri hari ini sudah cukup-cukup mencapai garisan 2/3 majoriti dalam kerajaan yang dipimpinnya. Dan jika semua MP parti-parti yang membentuk kerajaan setia kepada keputusan parti masing-masing, maka undi yang akan diperolehi oleh Anwar dalam usul undi percaya di parlimen adalah 148. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau tiba-tiba Datuk Seri Anwar Ibrahim kalah, apa komen Anda? Adakah akan mengadakan PRU lagi? Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua, kita harap Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menang dan politik di Malaysia akan semakin stabil. Jadi kita letakkan kepercayaan kita kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan ataupun episode politik seterusnya.